بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رضي الله رب الإسلام دينا بمحمد النبي ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أنت ربنا وربهم وكلهم وقلوبنا بيدك فإنما تكلم أنت Allahumma aqfirna wa lahum Allahumma aqfirna wa lahum Allahumma aqfirna wa lahum Rabbi zidna alma Walhamdulillah Rabbi alamin Syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan sekalian alam Memberikan segala nikmat dan hikmah Kebaikan Memberikan petunjuk dan hidayah Taufik kepada semua manusia Insya Allah sambung balik tumihul wafilin Syah Abdullah Asma Qondi Kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qala muallif rahimallahu taala Abu Lais berkata Abu Ja'far berkata Diceritakan bahawa Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu menghutangkan seorang Yahudi. Kemudian bertemu dengan Yahudi itu di jalan. Maka Umar radhiyallahu anhu berkata, "Demi Allah yang memilih Abu Qasim." Abu Qasim ni gelaran antara salah satu gelaran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang menyampaikan bapa dan anak juga. Anaknya ada tiga orang anak lelaki. Nabi Adam tujuh orang anak tiga lelaki, empat perempuan. Lelaki ni semuanya mati waktu kecil. Abdullah, Abdullah Ibrahim, Qasim tadi ni, mana mereka ni meninggal di waktu kecil. Dan Ibrahim inilah yang kita ambil jurus air. Kita salah faham. Ketika matinya anak Nabi Ibrahim AS, maka ketika gali kubur tu debu terlampau banyak, maka Rasulullah dia ambil air, dia jirus di atas debu tanah supaya tak bertebangan tak tidak bertebangan itu maksud jurus air tadi atas kubur tu maknanya tak nak bertebangan kan debu-debu tadi tu bukannya kita jurus air supaya sejuknya mayat itu salah dan tidak betul dan lari daripada syariat yang sebenar jadi maknanya ketika Ibrahim nak tanam dia tu maka debu tu umpamanya Nabi ambil air Anjirus, supaya tidak bertebangan debu-debu tadi itu dan mudah nak tanam <tuh> itu baik Abu Qasim iaitu antara gelaran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diutuskan ke atas semua manusia kini saya tidak akan melepaskan anda sehingga membayar hakku ini jawab kata Sayyidina Umar Sayyidina Umar ni bagi hutang pada seorang kepada Yahudi Udin tak mau bayar, jumpa tengah jalan Umar kata apa, macam mana sekali pun Aku nak hutang, aku balik ha, Kita kena jelah, hutang ni kita boleh minta Wajib kita minta balik Bukan haram, bukan dosa Orang hutang dengan kita ha, Sikit ke banyak, sampai tempoh yang Dia janjikan, dia tak tunaikan Kita boleh pergi cari dia Dan wajib kita minta hutang tu, bagi ha, Dan dia, tidak ada hak Untuk nak larang kita minta hutang Kalau tidak dia kena bayar setimpal yang ada lah kalau tak ada duit tadi itu. Maka jawab Yahudi. Tidak. Allah tidak memilih Abu Qasim atas semua manusia. Maka langsung Umar mengangkat tangan dan menampar pipinya. Maka Yahudi itu berkata, untuk menyelesaikan antara aku dengan anda, Abu Qasim SAW lalu keduanya pergi kepada Nabi SAW. Maka berkata Yahudi. Umar menyatakan bahawa Allah telah memilihmu di atas semua makhluk. Dan saya berkata Allah tidak memilihmu atas semua manusia Lalu Umar mengangkat tangannya untuk menamparku Maka Nabi SAW bersabda Hai Umar, engkau harus memaaf kepadanya dari tamparan itu Kemudian Nabi SAW bersabda Benar, hai Yahudi bahwa ada pilihan Allah Syafiullah Dan Ibrahim Khalilullah Dan Musa Nabiullah Dan Isa Ruhullah dan aku Habibullah. Benar, hai Yahudi. Ada dua nama Allah yang diberikan kepada umatku. Allah bernama As-Salam dan umatku bernama Muslimin. Dan Allah bernama Al-Mu'min dan menamakan umatku Al-Mu'minin. Benar, hai Yahudi. Kamu minta suatu hari yang memang disimpan oleh Allah untuk kami. Iaitu hari Jumaat. Maka hari ini untuk kami dan esok untuk kami. Dan lusa untuk Kristian. Benar hai Yahudi Kamu yang dahulu dan kami yang datang akhir Tetapi kami yang dahulu pada hari kiamat Hai Yahudi syurga itu haram terhadap semua Nabi sehingga aku masuk ke syurga Dan syurga itu haram dimasuki umat-umat sehingga masukinya oleh umatku terlebih dahulu Hadis nak cerita tentang kelebihan Kehebatan umat Nabi Muhammad SAW Ceritakan kepada Yahudi tadi itu Yahudi ini salah satu apa dia bangsa ataupun satu agama yang diturunkan oleh Allah tetap juga bawa tauhid Allah cuma satu golongan sahaja yang masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ni Saidina Umar ni kalau tengok sini sifat dia memang tegah. Dia tegah dalam apa yang dia perkatakan, apa yang dia buat. Dia memang tegah. Kalau betul itu itu saja, tidak ada lain. Dan dia tidak ada kesalahan baginya kepada Saidina Umar ini sebab dia al-Faruq. Kesalahan-kesalahan sebagai manusia itu ada. Tetapi maknanya Al-Faruq ni di kalangan kelompok manusia yang lain dialah yang boleh membezakan antara yang benar dan yang apa yang tidak benar, hak yang batil. Ini Sayyidina Umar hingga digelar oleh Allah Al Faruq membezakan antara yang baik dan yang buruk. Dia tahu. Dia ni kalau pancung-pancung saja. Dia pancung saja. Kalau Nabi kata kamu salah, salah. Kalau kamu betul, betul. Ha, ini Sayyidina Umar Ibn Khattab. Siapa pun tak berani dengan dia. Dia nak ceritakan kelebihan kepada Nabi, umat Nabi Muhammad SAW ini. Allah berikan Allah bernama As-Salam. Nama Allah daripada banyak nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Diceritakan ada lebih kurang 3000 nama-nama Allah yang kita tahu yang disebut ulama. Mungkin banyak lagi. Tapi yang kita ketahui ada 3000 nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. 1000 dalam pengetahuan para malaikat. 1000 dalam pengetahuan para rasul dan nabi. 300 di dalam kitab Taurat, 300 dalam kitab Injil, 300 dalam kitab Zabur dan 99 dalam Al-Quran. Satu ada menyatakan Allah itulah yang satu dan ada juga di dalam pengetahuan Allah satu lagi digenapkan semua 300 3000 nama-nama Allah jalla wa ala. Di antara nama-nama Allah adalah Assalam. Assalam dan umatku bernama muslimin. Ha, itu nama Allah Assalam dan kita ini umat Nabi Muhammad muslimin. Maksud kita ada baca doa muslimin wal muslimat orang-orang yang muslim orang-orang yang Islam laki dan orang-orang Islam yang perempuan dan Allah berikan kelebihan kepada kita dan Allah bernama al mukmin kita baca lagi nama Allah al mukmin dan Allah menamakan umat Nabi Muhammad al mukminin wal mukminat al mukminin itu mana begitu besar Allah berikan kelebihan kepada umat Nabi Muhammad itu kelebihan banyak yang Allah simpankan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ada hari Jumaat, dihimpunkan kita ramai-ramai. Nah, Yahudi ni dah hari Sabtu. Kristian hari Ahad. Itu dulu. Sekarang ni semua hari Jumaat. Nah, tapi zaman dahulu, kalau Yahudi ni hari Sabtu. Lihat bagaimana Allah Ta'ala larang untuk pergi menangkap ikan pada hari Sabtu. Sebab ikan hari Sabtu ni banyak. Tapi degil. Yang tukar jadi kirdun. Jadi kera. Orang Yahudi ni tukar, tukar jadi kera. Ingkar kepada perintah Allah, jangan pergi ikan. Dia tak pergi tangkap ikan -tang hari Sabtu tu. Dia tahan jaring hari Jumaat. Sampai hari Sabtu dia biar. Hari Ahad dia angkat. Allah kata apa? Yang kamu nak menipu aku. <laughs> Allah, Allah tukarkan mereka ni. Sekelompok manusia ni. Bertukar jadi kirdun. Jadi kera. Di panjang kisah kera ni ada sampai sekarang ni. Ada lagi ataupun tidak. Allah alam. Tidak mustahil masih ada lagi kera, -kera yang keturunan kera daripada lanza bangsa apa Yahudi ni. kalau ni perosak. Kalau buah durian dia rosak. Ha musim durian ni dia perosak buah. Beza dengan monyet. Monyet beruk Beruk dia simpan. Dia ambil buah, dia simpan, masak dia makan. Kerak ni tak kira, dia perancok. Dia perosak kan. Ha ni Allah jadikan tengok seluruh nilai daripada sifat kerdul kenapa dia jadikan. Tak dengar cakap. Dia orang tak dengar cakap ni lebih kurang dia. Biar kurang dia. Jadi hati-hati. Jadi -hati. kita umat Islam ini, mukmininul muslimin ini adalah mereka kita dapat pada hari Jumaat. Hari Jumaat ya, sayyidul ayam kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka esok apa ni? Juga kita ini juga Allah berikan kepada kita ni orang yang akhir. Umat yang terakhir. Maknanya kita boleh mencedok pengalaman-pengalaman pengalaman yang terdahulu. Apa maksud mencedok ni? Maksud kita melihat apa kisah yang berlaku yang ada di akhir yang awal-awal apa dia umat. Sejak umat Nabi Allah Adam alaihi salam sampailah zaman umat Nabi Isa alaihi salam, kita boleh melihat Allah tunjukkan kita semua tu di dalam Al-Quran. Kitab sirah yang paling besar dalam Quran. Waktu Allah buka lagi kitab-kitab yang ditulis para-para apa dia cendekawan-cendekawan umat-umat terdahulu mereka menulis di kitab-kitab di pokok-pokok kulit kayu tadi itu di apa dia kulit-kulit haiwan di batu-batu dan batu ni paling banyak sekali yang ditulis tentang sejarah-sejarah kita lihat bagaimana dajal ni dia cerdik dia bijak letakkan di satu pulau jibril alaihissalam dengan izin Allah Subhanahu wa taala meletakkan dajal ketika kelahirannya di zaman Nabi Allah Daud dan Sulaiman alaihi salam letak di satu pulau seribu kilometer lebih daripada Palestin. Duduk di sana, di sana penuh dengan batu-batu tulisan -batu orang-orang cerdik tentang kisah-kisah para nabi dan dia baca di situ. Dan dia lihat, dia ngaji kitab-kitab di situ. Dan dia orang yang cerdik. Dan dia bijak. Tetapi sayangnya, orang yang bijak, orang yang cerdik, orang yang pandai, yang menjadi asuhan apa ini Jibril alaihi salam, akhirnya menjadi fitnah yang besar fitnah yang begitu hebat maksud fitnah ni apa ujian penipuan apa dia tipu daya kepada umat manusia tidak ada satu nabi pun ini yang tak cerita tentang dajjal semua cerita dia dajjal laknatullah ha, masih ditunggu-tunggu oleh kristian yang ditunggu-tunggu oleh yahudi yang juga ditunggu oleh kita tak tunggulah dia kita dok tunggu nak pi bunuh dia saja Ha, orang Islam tunggu nak pergi bunuh dia saja. itu maknanya kita ni umat yang mencedok melihat kembali apa yang ada berlaku menjadi satu panduan hidup. Menjadi satu ibrah kehidupan. Kalau laku macam ini, apa akibatnya? Kalau buat macam ini, apa akibatnya? Dan juga umat kita ini, umat Nabi Muhammad SAW, dihimpunkan segala kejahatan yang ada pada umat-umat terdahulu. Kita semua ada. Umat terdahulu apa dia? Sembah bahala. Kita tahu. Banyak orang sembah bahala. Yang tak Islam dah tentu sembah bahala. Yang Islam pun duk sembah juga. Macam-macam jenis sembah lah. Sembah harta, sembah orang. Kalau tak dapat duduk dengan orang ni, tak boleh makan, tak boleh minum. Dia ingat harta semua. Ini diceritakan baca juzuk Amma tu banyak sebut di situ. Dan tentang tipu daya harta. Apa lagi? Sodom apa dia panggil apa? Laki-laki perempuan-perempuan kita bukan laki-laki perempuan lebih teruk daripada tu lagi. Okay? Zaman Nabi Lut alaihi salam laki dengan laki, perempuan dengan apa? Perempuan. Zaman kita ni dihimpunkan kejahatan tu bahkan lebih teruk lagi LGBTQ. Tambah 2019 tambah Q. Sebelum tu LGBT. L lesbian, G gay, B. Bioseksual T. Transgender Q. Christian Dia tak tahu dia lelaki ke perempuan <laughs> Aku ni lelaki ke perempuan? Ada tak sini yang rasa dia tak apa-apa nak jelas? Lelaki ke perempuan? Sungguh ha. <laughs> Haa, itu Yang ni? Lelaki perempuan perempuan? Ha? ha? Kan dia tak jelas? Hati-hati <laughs> <Tidak>, ya, <okay. laughs> tak kisah Tidak lagi Jadi, mana? nak Kejahatan umat terdahulu dihimpun kepada umat kita hari ini. Semua ada. Apalagi lagi yang kejahatan yang berlaku zaman dahulu? Tsunami zaman dulu. Kita ada. Tapi tak sehebat. Tapi banyak yang Allah himpunkan kepada kita ini. Ini umat yang banyak kebaikan. Tapi ada juga kejahatannya yang itu. Jadi kita kena lihat begitu besar. Tapi kita tengok, -tengok benda, benda yang jahat ini memanglah banyak. Itu adalah satu da'yah. Satu perjuangan orang-orang kafir Quraisy perjuangan, perjuangan yang tak elok lah. Perjuangan dajar, perjuangan keturunan-keturunan yang yang hendak merosakkan umat Islam ini memang akan wujud. Ha, daripada Scottish tribe tadi tu masuk hingga klaim diri mereka ni bangsa Yahudi, duduk dari Bani Israel, rampah Palestin apa semua itu. Dan mereka ni lah yang merosakkan umat manusia. Yang duduk tunggu sekarang ni, Yahudi yang duduk kekal yang jahat ni, yang sebenarnya ada di Asfahan sana duduk tunggu dia. Ha, waktu tiba, waktu bila ni. Dan kita tengah mempertahankan dan kita tak mampu nak pergi perang, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana Zionis sekarang ni duk masuk kerja nak habiskan di Gaza. Tapi kita tengok begitu besarnya kehebatan umat Islam, malang kita bicarakan kekuatan umat Islam ni bukanlah umat Islam di akhir zaman ni telah kuat seperti umat-umat terdahulu, tetapi dengan rohaniah itu mereka menjadi kuat lebih kuat daripada umat terdahulu. itu kehebatannya. Anak kecil mampu berlawan dengan Yahudi. Baling batu je pun. Bukannya baling apa senjata, baling bom apa dia C4 ke, baling apa dia bom tangan ke, tak ada dok baling benda-benda pasang apa dia motor ke, tak ada. Kan. APG ke tak ada sudut pasang tu, baling batu saja. Tapi dengan batu yang dibalingkan dengan izin Allah, orang-orang Zionis, musuh-musuh Allah ni takut. Kenapa? Roh yang diberikan kekuatan. Mereka ni diuji. Razah tu kecil je. Ya. Tapi nak lawan sebelah sana tu orang-orang benda besar tapi kekuatan anak kecil saja yang besar begitu hebat. Kenapa? Itulah kelebihan Allah Taala berikan keberanian kan? Ke kehebatan rohani kepercayaan kepada Allah Jalla wa Ala. Jadi kita ni umat yang akhir tapi di akhirat -akhir kita lah yang dia akan dihisab terdahulu. Kita lah yang akan masuk syurga dahulu. Ini kelebihan umat Nabi Muhammad. Nabi seronok bila dengar bila dengar perkara ini. Bila mana Jibril kata umatmu mula akan dimasukkan dahulu akan dihisab. Nabi seronok, Nabi, Nabi gembira ini kita lihat hadis bagaimana gembiranya Nabi melihat mendengar apa ketika mana ia sakratul maus. Baik. Qabul ahbar berkata, sesungguhnya Allah innallah akrama hadhihi ummah Sesungguhnya Allah memuliakan ini umat. Umat siapa kita? Siapa lagi yang Allah muliakan melainkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kemuliaan yang Allah berikan pada kita, kita, kita ini tak ada Allah bandingnya. Jadi kita ni nak tikai ke belah mana lagi. Mulianya Allah berikan kepada umat Nabi begitu banyak. Antara tiga perkara yang Allah berikan kepada kita. Inna Allah akram. Akram ni maknanya memuliakan sungguh-sungguh. Bukan takat mulia benda sikit-sikit ada mulia ke orang juga. Tapi mulia pilih-pilih juga. ni mulia. Tawar ni datang kita sambut. Pergi salam. Pergi minum. Tapi kalau orang yang datang tu dia. Mulia macam mana? Buah kapek merah. Rubuh minyak wangi Lepas tu jalan pula tunjuk Lepas tu duduk pula sapu Tak kusi makan Sebulan bulan suap tu <laughs> ha. Itu banyak Ya Allah ya Tuhanku Dunia Dunia punya ha, Sudu tu susu yang lelak Tak bengkok tak sengit apa semua Letak lelak Sofroh letak kan? Ya. Letak Semua cantik Tapi adakah itu jadi kemuliaan yang begitu hebat? Tidak lagi Sesungguhnya Inna Allah akram hazi ummah memulianya dengan semulia-mulianya. Umat manusia ni mulia dah. Tapi umat Nabi Muhammad iaitu kita ini semulia-mulia yang Allah muliakan. Bisalah sati asyak dengan tiga benda. Tiga benda Allah muliakan kita. Dengan baik-baik kita pegang sungguh-sungguh. Kemuliaan yang Allah berikan pada umat Nabi Muhammad. Ini benda apa yang kita nak lagi. Begitu banyak Allah muliakan umat Nabi Muhammad. Muliakan kita, kita lawan lagi. Dan kita kalau orang sanjung kita, kita seronok. Orang sanjung kita kita sonok orang ni apa sangat dia masuk jamban juga sakit juga dok lupa macam tu juga namun bila Allah muliakan kita takkan kita tak nak ikut lagi Allah takkan kita nak ingkar lagi Allah takkan kita nak lawan dia lagi apa dia kama biha anbiyaaha yang mana tiga macam ini kemuliaan diberikan kepada para nabi-nabi tapi diberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemuliaan diberi kepada para nabi-nabi tapi diberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelebihan yang begitu besar. Apa dia? Yang pertama, ahaduhuma annahu ja'ala kula nabiyyan shahada ala qaumihi wa ja'ala hadhil ummah shuhada ala nas Allah menjadikan tiap nabi sebagai saksi atas umatnya dan umat ini menjadi dijadikan saksi atas semua manusia. Nabi-nabi terdahulu yang diutuskan kepada kaum dia sahaja menjadi saksi orang ni beriman. Nabi ni kata, ni umat aku. Nabi Nuh kata, ni umat aku dia beriman. Ini umat aku Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata dia beriman. Ini saksi kepada umatnya. Nabi Allah Daud kata dia ni umat aku dia ni beriman. Bahkan Nabi Nuh berapa lama dia dia berdakwah. Bahkan Nabi apa dia Yunus lama puluh tahun berdakwah tapi seorang pun tak ikut. Kita ni berdakwah baru setahun. Ada tiga orang ikut. Tapi tak mau dah. Aku tu dia Ngajak cerita kat orang. Seorang pun tak dengar. Ada dua tiga orang. Ada dua tiga orang. Berapa lama anda dakwah? Dah sepuluh tahun kau dakwah. Dua tiga orang yang ikut. Kampung ni tak faham apa semua ni. Ada dua tiga orang ikut. Sepuluh tahun anda orang dakwah. dah komplain. Nabi Allah Yunus sepuluh tahun berdakwah. Seorang pun tak ikut. Ada satu kaum bukan seorang nabi, tiga orang nabi yang ikut dia seorang lah. Jadi kalau kita duk nganjang ke orang, nak tarik orang supaya paham Islam, baru setahun dua, baru sepuluh tahun, baru dua puluh tahun. Tapi hari ini kalau sepuluh tahun pun kita dakwah, takkan tiga orang ikut, tidak ramai. Lebih ada sepuluh orang. Allah bagikan kita ni pengajaran yang besar. Tengok kita, kita cedok balik apa yang kita nak lihat sebagai motivasi. Tak perlu masuk motivasi pun tak apa hang baca kisah, hang dengar, lepas tu hang pegang tengok. Kita lihat balik. Kalau kata kita berdakwah pada orang hari ni tak nak ikut, orang tak faham. No, nabi terdahulu ada yang tiga orang nabi satu kaum yang ikut seorang ah. Tiga nabi yang ikut seorang. Nabi Yunus 10 tahun berdakwah, 80 90 tahun lebih yang ikut kosong orang. Kosong. Nabi Allah siapa lagi? Yang sakit. Nabi Ayub. Orang ikut dia. Lepas dia sakit, orang ting tinggal dia. Kita ni sakit. Mai orang. Bagi buah. Bagi buah. Mai orang Tuan rawat. Mai orang belum banyak bi bi hospital. Bosa kemuliaan Allah Ta'ala bagi pada kita ni. Kamu Tapi kalau orang tak sedar ni jenis lupa diri ni mangkuk ayun ni. Jenis apa orang tak sedar. Jadi kita kena ngaji kena faham sungguh-sungguh apa Allah Taala bagi pada kita. Nabi dulu dia sah ni umat aku. Dia bagi tahu ah dia orang kata apa tadi? Saksi. Kita umat Nabi Muhammad Umat Muhammad jadi saksi kepada kita Dan kita boleh jadi saksi pada umat yang lain Dia ni dulu kawan aku Dia memang panggil buruk sikit lah Tak apa-apa nak elok Tapi dia tak apa-apa kacau orang Tapi dia bagus dia tak lah dengan dengar ilmu mayang macam tu, macam tu. Tapi dia, dia setekah. Dia baik dengan aku. Dia tak rajin buat jahat. Semua perangai dia buruk sendiri, sendiri, dia macam tu lah. Nak kata-kata pahala tu kurang lah. Tapi sebab dia berkawan dengan orang baik. Orang baik dia kata dia ni. Ya Allah aku sayang dia ya Allah. Dia memanglah banyak buat dosa dengan hang. Tapi dia ni aku sayang sebab perangai dia dengan aku dia tak ada masalah. Ya Allah aku nak bagi syafaat pada dia. So masuk. Dia tu dosa. Kita ni pahala tapi dia kawan baik dengan kita dan dia tak pernah buat benda pun. Kita buat benda baik dia bagi duit pada kita. Dia ni dululah bagi duit ke aku. Dia memang jahat tapi dia bagi baik ke aku. Aku nak pergi belajar, aku nak buat kerja dakwah. Dia bagi duit pada aku ya Allah. Jadi aku nak bagi syafaat pada dia, aku nak suruh dia masuk sama syurga tu. Allah kata apa? Ambil pihak kawan hang tu masuk syurga sekali. Bukan nak kata dia tu baik, kita kata dia ni aku jamin dia baik. Tak, hak yang jahat tu. Ini Allah berikan kelebihan pada kita. Anak boleh bagi syafaat pada mak ayah. Mak ayah boleh bagi syafaat kepada anak. Guru. Allah Akbar. Boleh bagi syafaat pada anak murid dah. kita kena kawan dengan orang baik. Kita jadi orang baik. Kita tahu kita tak baik. Tapi berkawan dengan orang baik. Kawan dengan kawan dengan orang, orang yang alim. Orang yang soleh. Supaya nanti di akhirat. Orang soleh kira. ni kira je. Ni dulu rajin. Jumpa aku. Tak sembah. Duk cerita benda-benda yang baik. Kita tahu perangai dia nak semayang tu. Malah mengajak ilmu. Tapi dia baik. Dia tolong duk ke sapu sampah. Ha, lepas tu dia lari apa semua. Ya Allah. Ha, Mudah-mudahan kau bagilah dia masuk syurga dengan aku sekali. Ha. Allah kata ambil. Ni umat kelebihan umat Nabi Muhammad. Apa yang kita nak lagi. Allah berikan begitu besar. Sedangkan umat terdahulu Nabi dia kena. Kena jamin. Okey dia ni umat aku bagaimana masuk. Bukan Allah tak tahu. Nak tunjuk kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala. Dia boleh buat macam tu. Ini kehebatan Allah. Ni assalam Allah. Ni al-mu'min Allah subhanahu wa ta'ala. Nama yang begitu hebat. Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. kita nak apa lagi. Begitu besar nikmat yang Allah beri. Itu baru satu. Satu. Yang apa Quran. Tak kira lagi. Okay? Allah beri lagi kelebihan pada dia. Banyak benda yang Allah berikan. Yang kedua. Wa qalir wa qali rusul ya ayyuhar rusulu Qulu minat tayyibat Wamalu wa saliha Allah berfirman kepada para Rasul Hai para Rasul Makanlah kamu dari yang baik-baik halal Dan beramalan dengan soh Soleh Itu kata Allah Wamalu wa saliha Juga Allah sebut Wa'amalu saliha Wa'amalu saliha Wa'amalu saliha Wa'amalu saliha juga Allah berfirman kepada umat ini. Hai orang-orang beriman. Makanlah kamu dari yang halal. Dari apa yang telah aku berikan kepadamu. Kita boleh makan apa saja. Banyak makanan. Orang dahulu. Dia makan. Kalau dia ingkar kepada Allah. Setiap bulan makanan itu. Dia tidak boleh makanlah. Ada umat terdahulu. Kita. Sampai kiamat boleh makan. Lagi mana halal. Bukan saja halal. Bahkan umat Nabi Muhammad ada bangkai yang halal makan. Ada darah yang halal makan. Sedangkan bangkai dengan darah ni najis. Ila dua benda isna'i ni. Dua. Apa dia? Darah. Darah apa? Iaitu hati dan... Apa tu? Jumpa ke jantung? Ha? Jantung kan? Dua tu boleh makan. Boleh makan. Dua-dua darah. Boleh makan. Halal makan. Semelih makan. Kenyang-kenyang. Tak masalah. Bangkai. Belalang dengan ikan. Ikan ni. Dengan kita ada wasa ikan keli. Ikan semilang. Ikan. Ikan apa. Ikan gelama. Ikan tenggiri. Ebek ke. GT ke. Ikan apa. Macam-macam okay, jenis -macam, macam -macam, macam ikan lah. Bukan tu saja. Ikan ni umum maksudnya. Apa saja dalam laut tu. Yang duduk beranang dalam laut. Semua boleh makan. Selagi mana dia tak ada racun, lagi mana dia tidak dua alam, lagi mana dia tidak memberi mudarat kepada manusia, hingga mati kan, tak ada. Itu semua boleh makan. Kita mancing. Dapat ikan ketutu. Duduk tengah dekat karang tu. Ikan ni suka juga dekat karang. Banyak bisa dia. Kena kalau tengok badan macam Sekarang. Naik kalau kena sekali dia punya duri tu, boleh boleh pensan, boleh koma, boleh dia punya bisa dia. Tapi hari ni, ikan tu paling mahal sekali. Ikan balik besar kenapa? Boleh buang bisa dia. Bila buang biasa tengah isi isi mana? Makan. Macam dululah kita belangkah orang tak cedik makan. Siapa makan belangkah ni mati boleh, sakit teruk pun boleh. Tapi hari ni orang pandai dah. Dia makan telok dah, tapi itu banyak betina. Kan? Ha, belangkah dua ekor. Kalau tangkap mesti dua ekor sekali. Jangan sekok-sekok. Ha, itu melekat macam belangkah. Dia telok. Ha, kita pandai buang daripada urat urat dia punya najis tu Belangkah ni dia ada urat najis dia dari tempat mulut dia tu sampai ke ekor belakang tu buang yang tu tu itu rupanya yang racun buang tu je hak lain semua boleh makan dan sihat hari ni Johor famous pergi makan apa nama tempat dah ta? tangkak ke apa kan ha, restoran belangkah. ha itu alamat motor rajin pi duduk kat negeri sembilan makan tengah hari kat mana dekat tangkok. restoran Belangkah rumpi bawa satu lapan dua dua ha. kan ha. kalau aku bawa 25 kan ha. bawa lima 250 bagi aku 120 ah ha, 300 terus 15 minit sampai kan ha, itu ha. jadi maknanya makan boleh dulu orang tak pandai makan bobo hari ni makan bobo pandai buang ikan muntah orang tak pandai tahu dah nak buang dia orang tengok oh ni dia racun buang asal kan boleh buang racun yang haram ni li Gairih, benda yang datang pada dia hingga mudarat Asal halal semua boleh makan iaitu bangkai-bangkai di dalam laut tu semua makan habis. Tengok lalu tengah naik kapal bangkai ikan mati. Boleh ambil tak? Boleh ambil. Mali masak boleh masak tak ada masalah. Halal makan. Tak perlu semelih. Tapi orang kata dulu belut kena semelih. Belut ni semelih ni bukan wajib. Kita nak mudahkan dia mati keluar darah banyak sikit keluar semelih lah. Ha? Semelih bukan semelih wajib. Semelih nak mudahkan dia mati sebab payah mati. Ha, ikan keli payah mati semelih. Tapi duk semelih duk gedik gitu juga. Ha, dia apa saja boleh mak, boleh makan. Asal dalam laut. He, ketam duduk dalam laut air je. Laut ni bukan laut saja masuk sungai sekali lah. Kolam pun semua. Ha, itu makan. Kita boleh makan. Haiwan-haiwan. Anjing kita tak boleh makan. Tapi Nabi datang satu hadis boleh makan anjing. Kita tak panggil anjing lah. Dubuk. Dub. He Hi apa hina. Kaki depan panjang, kaki pendek belakang. Sedangkan dalam hadis, dalam kitab-kitab fiqah, yang bertaring, yang bercakar, berapa ni, kuku ni, yang tekam haiwan ni, tak boleh makan. Haram hukumnya. Ni sabit dengan ulama. Tapi tiba-tiba datang hadis Nabi, kata, hala hey, nah, boleh makan. Dubuk tadi tu boleh makan. Boleh semulih. Orang Arab haji tangkap duduk dalam lubang. Ah, ha, dia suka duduk dalam lubang. Macam juga dok lah. Biawak. Ingat makan biawak kita. Tengok dia pun kita lari lah. Kan? Biawak tak sampai lagi. Dia lari dulu dah. Tapi dok padang pasir boleh makan. Dia wak juga. Sama spesies. Tapi boleh makan. Nabi, Nabi eh, tirah Nabi tak larang pun sahabat mah. makan. Cuma Nabi tak makan. Ha, mungkin Nabi tengok geli geleman ke apa. Tapi Nabi tak makan. Kita pun tengok fikir dua kali juga. Allah badan macam. <laughs> Ni kan kata biar wak dok tadi tu. Arnak pun tak makan. Nampak apa? Kucing. <laughs> dia belah kucing 50 ekor kat rumah. Sekali letak. Bentuk. Oh dia, ha. Situ juga. Tak sempat nak telan. Tak masuk apa lagi, keluar dulu daripada perut lah. Ha itu. Ini sifat manusia. Dia ada hukum tengok apa orang Arab Badui makan maka halal. Ha itu. Ada kaedah di situ. <tuh> kalau orang Arab tak makan makna dia memang benda tu keji kalau kita makan juga memang teruk lagi ya. <tuh> ha. Itu memang teruk lagi. Baik, itu kelebihan. Boleh makan banyak benda kalau orang boleh makan. Kalau orang tak boleh makan. Lah rumah tu macam-macam ada. Macam -macam. ada. Telur ada, garam ada. Nabi kata rumah yang ada garam dah cukup tu kaya dah. Kita dalam rumah ni penuh dengan benda-benda lain tapi garam dengan cuka tak ada. Miskin papa ke dana. Biar kita dapat kekayaan apa yang Nabi sebut. Tapi dengan banyak makanan tapi tak dapat kekayaan ya Allah. Kekayaan ni maksudnya keberkatan. Letak cuka, ada cuka, makan sikit cuka lah rumah. Makan garam sikit rumah baca Asy-Syamil Muhammadiyah makan. Garam bagi manfaat besar, bukan suruh kita celak sikit kat bawah lidah saja memberikan kita punya tenaga. Bagaimana nak bentuk garam tu kita nak masak dia kan? Sodium dalam garam tu Dia punya klorik, klorok dalam garam tu Kena tengok mesti ada dua Garam yang bagus dia ada dua sifat Iaitu sodium dengan klorok tadi dia ada dua Tapi kalau tinggal satu saja Dia akan jadi masalah ha, Dia au dan tebing dua ni Baru jadi sempurna Dan tubuh badan Dan tubuh badan kita Tapi kalau pisah dia dirosak Bagaimana kita tak nak pisahkan dia Jangan masak waktu panas kita masuk dalam waktu panas Habis hancur kita Dia terpisah Sodium tu hilang Dengan tadi tu Ada sistem penguapan Sistem penguapan yang Allah jadikan kita Hal dahsyat dah Wasama <Sing> izatil <toutchat> Apa ni Wasama izatil Raj Wasama izatil raj dah sain tengok bagaimana Sistem penguapan daripada Allah Daripada Kaki-kaki -kaki bukit Kaki-kaki gunung Di laut Naik jadi awan Terpentuhnya awan awan itu memberi manfaat galian, manfaat air minuman, manfaat apa tadi? Uh, garam. Tiga benda. Manfaat yang begitu besar. Seribu kaki, tiga ribu kaki, sepuluh ribu kaki. Ada dua puluh tujuh lapis yang Allah letakkan di situ sebelum kita masuk. Wasama izatil hubuk. Ini kelebihan Allah Ta'ala berikan kepada kita. Banyak. Apa benda lagi yang kita nak? Daripada langit boleh makan macam-macam. Ha, itu tak kira lagi. Benda-benda yang kita tak jelah di langit banyak. Ada burung-burung yang makan awan di langit. Awan tu dia makan burung. Disebut dalam kitab-kitab para ulama. Ini nak ngaji bab tu pula lah. Right. Allah berikan begitu banyak benda yang yang kita tak boleh nak fikir. Begitu juga penguapan ini memberikan manfaat. Kita wap-wap. Minyak wangi daripada penguapan itu bagaimana cara penguapan minyak wangi ha tu ada, ada begitu dengan pokok penguapan tadi itu wap itu masuk air laut bila kita nak bilau, laut tak ada air masak air masin kita tak lalu nak minum kita buat penguapan ambil air laut masuk dalam bekas buat satu corong supaya jadi wap itu air laut tu wap jatuh ke atas apa lekat dekat dinding dan dinding tu kita buat satu corong masuk dalam bekas di uap tu kan turun masuk dalam bekas titik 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 lama penuh. Air tu jadi masih lagi ke? Tak, dia akan jadi tawa. Dia pengasingan. Penguapan tadi tu. Penguapan ni untuk sihatan boleh, untuk pokok boleh, untuk haiwan sakit boleh. Untuk apa saja? Untuk apa saja boleh. Itu lambat penguapan Allah ajarkan mengenai awan. Hak lain tak kira lagi. Kajian tentang ni saja ni tak payah kita ada banyak bahan tak perlu. Nak ada mikroskop apa semua Allah jadikan dah cukup lengkap ada mikroskop tu satu kelebihan lagi lah Allah berikan sebagai alat kita boleh lihat bagaimana dia punya kita panggil molekul air itu kita ada gas ada cecair ada pepejal dia di situ ada lengkap dalam dalam cecair itu ada pepejal tersendiri yang kita tak jelas nampak perlu menggunakan mikroskop yang ini yang masuk dalam sel tubuh badan kita menyuci di mana luka-luka tadi itu Ini ni kehebatan Allah Taala berikan sebab tu antara sakit perut antara ubatnya penguapan air panas Air panah sungguh-sungguh tu panah bukan panah guna kowe, panah guna kuku, panah guna salam ke tak. No yang menggelegak kuku-kuku tu, bubuh air panah tutup. Tutup biarkan sampai sejuk ada penguapan. Air penguapan itulah jadi jatuh balik jadi ubat masuk makan, minum dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak penyakit yang akan sihat selesai. Mengikut sistem body satu-satu Anatomi dan fisiologi manusia itu Tak semua Mungkin 60% Fisiologi tubuh badan manusia Anatominya itu Dapat terima Nah ha, itu. Ada lagi yang lain tak boleh nak guna keedah itu Guna keedah lain Ini Allah berikan kelebihan Apa lagi yang kena? Ya Allah Nabi Allah sebut kepada kita Ya ayuhar rusul Kulu Makan Minta ibadat, guna yang baik Makan Tak so, masalah so, so, Buah-buah Banyak Buah ni kita makan biji dia banyak. Sedangkan kulit dia tu sebenarnya isi. Kita ni macam kita makan buah manggis. Ada isi putih itu. Tu isi juga tapi tu isi biji, Dah ada biji. Isi yang sebenar-benar yang kat kulit tu. Macam kurma Kita makan hak warna hitam tu isi dia. Sedangkan sirat itu yang lebih bermanfaat 60%. Jadi kita ni kadang benda tak jelas Nak ambil makan benda satu telan je ha. Doyan, mana yang manfaat? Manfaat yang mana? Isi dia lah manfaat. Hang makan kulit pula Terbalik pula kan. Tak kata manggis dia punya isi kulit hitam tu buang kat luar saja tu. Luar itu dia ada satu sinaran matahari yang melekat kuat. Ada dia, dia tapisan. Jadi dia masukkan ke dalam. Kerana apa buah ni dia mengambil apa dia cahaya pagi matahari. Matahari ni bagi vitamin. Bulan dia tarik vitamin yang lebih. Sebab tu, ada matahari, ada bulan. Dia stabilis. Dia stabil balik. Stabilise. balik. tua ni. Jadi, tubuh badan kita yang terlampau banyak sangat terima vitamin. Sebenarnya, matahari cukup dah bagi vitamin pada kita. Kita ni juga pakai suplemen yang kadang-kadang plek-plek. -kadang yang hingga melebihi dos. Dos ni penting. Lebih daripada dos, maka bulan ni lah menjadi punca. So, kita tidak awal tu. So, dia terap balik supaya kita punya vitamin tubuh badan. Elok bila vitamin tu badan itu dia seimbang, sejuk, panas, katabolik, anabolik itu maka badan kita ni jadi sihat. Seimbang. Keseimbangan itu sama balik sihat. Sebab penyakit dalam badan ni dirawat oleh vitamin yang cukup. Sebab tu kalau kita masuk hospital, ICU, dia akan masukkan vitamin supaya nak cambahkan sel kuman yang ada dalam tubuh badan ini untuk lawan balik, untuk rawat balik. Kerana sel itu dia merawat luka-luka, buah pinggang, jantung, paru-paru. Ha, ini. ini. kita tengok lihat benda ni, banyak manfaat. Tu buat makan Allah Taala bagi kelebihan pada umat Nabi Muhammad. Tu tak kira makan tanah lagi. Okay? Ha, makan tanah. Ha. Macam mana nak makan tanah hobi kayu? Hobi kayu ni kadang-kadang kena makan. Jangan kita dah buat jadi apa ah, ubi kayu ha -ha. Ada waktu kita kena makan ha. Pucuk Kerana apa? Pucuk itu paling cepat Paling banyak menyerap vitamin daripada matahari Dia simpan dalam itu Namanya stem cell Stem cell Masa muda panggil stem cell Masa orang tua tua pucuk Apa dia? Pucuk ulam je Sebab tu orang dulu dia awet muda Sihat wa'alfiat sebab dia seimbang Makan benda yang ada keliling kita kita hari ni pergi kedai. Pergi kedai pucuk tak jadi dah. Berapa lama dah ada kutip. Lepas buah apa semua. Dibak makan saja Allah berikan kelebihan bagi tu pun. Besar tu tak kira benda lain lagi. Dan yang ketiga Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad. Kelebihannya apa dia? Likullin Nabi yin da'watu mustajabatun waqala li ummah. Udu'uni astajib lakum. Allah sebut kepada kita yang ketiga. Maaf, yang kedua. Mana uh, <coughs> tadi? Oh ya. Yeah. Tiap Nabi mempunyai doa yang mustajab. Dan Allah berfirman kepada umat ini. Berdoalah kamu dan aku akan menerima. Nabi ni. Setiap Nabi. Dia ada Nabi. Nabi. Bukan umat dia. Nabi. Umat-umat terdahulu Nabi dia tu ada doa yang dimustajabkan oleh Allah SWT. Maka dia berdoa dia akan dimustajabkan oleh Allah. Banyaklah doa-doa yang disebut. Adapun umat Nabi Muhammad, doa Nabi Muhammad mustajab, doa umat dia mustajab. Ud'uni astajib lakum. Allahu akbar. Yang dikatakan tu umat Nabi Muhammad ni mendapat kelebihan seperti nabi-nabi. Jadi kita nak apa lagi? Kita berdoa mustajab. Ada tiga keadaan tempoh manusia yang doa dia mustajab tadi itu. Bagaimana? Selagi dia beriman, dia berdoa cukup syarat, berdoa kerana Allah, sungguh-sungguh kerana Allah, dia berdoa ni bukan pas solat saja. Ha, nah, tengah sapu sampah berdoa pun, sapu-sapu nampak awan, oh, ya Allah mudah-mudahan hujan turun ni sihatlah pokok-pokok aku. Doa. Ya Allah, nanti ni mendung elok hujan ni turun nanti. Ya Allah, aku doa agar anak aku jadi baik. Doa. Sapu sampah am nah, doa. Nak buang air besar pun berdoa. Ya Allah mudahlah keluar apa yang ada dalam perut aku ni melekat dari semalam tak keluar-keluar. Kan? -keluar. Ha? Doa. Doa kepada Allah waktu bila pun tak ada masalah bukan waktu solat. Solat ni tempat afdol berdoa. Makna yang terbaik tempat berdoa. Namun nak berdoa di tempat lain tu Allah tak pernah larang. Allah kata ud'u ni astajib doa bi ya. Kat waktu bila sekalipun nak tidur, doa dalam mimpi, doa. Ada orang dalam mimpi dia boleh doa. Dan Allah berikan tiga tempat doa ni dia bagi. Yang pertama, under spot dia mustajab terus. Under spot waktu itu ke ataupun lewat-lewat sikit dia dia mustajabkan. doa. Lewat sikit, mungkin sebulan, mungkin seminggu kan. Ha. Ada yang kedua, doa lama. Hari ni doa, 10 tahun akan datang, so far, jauh, Benar, baru sajat doa dia. Ada yang ketiga, cepat pun tak mustajab lambat tak mustajab Allah simpan doanya di di mizan di akhirat bila Allah simpan doa kita di akhirat makna Allah betul-betul sayang kepada kita yang ni Allah mustajabkan doa kita Allah sayang sungguh dah pada kita yang kedua Allah lambat 10 20 tahun mustajab Allah sayang dah kita ini namanya Ar-Rahman Ar-Rahim yang ketiga kita berdoa dia tunaikan di akhirat Ni Allah sungguh-sungguh sayang pada kita Nak menyelamatkan kita daripada segala Kemukraan ya. Ini lebih besar Ini Tiga tu kata Udur ni lakum Aku akan mustajabkan Waktu bila Tutup pulang pada dia Doa Sebanyak mana kita nak doa Ada kadang umat lain Nabi dia berdoa Tapi kita Berapa banyak mustajab waktu doa Yang kita tahu kita ingat waktu hujan Allah musibah nafian kita berdoa pada Allah waktu hujan turun tu pintu rahmat tu buka doa. Waktu bila berdoa ketika sebelum qomat habis solat sunat sebelum nak qomat ketika itu doa. Jangan duk sembang. Bodoh main pula. Saya berdoa lah. Ya Allah ya Tuhanku mata aku sepek sebelah ni ada kutumbik simbuh kan doa bi. Kan? Eh. Ya Allah ya Tuhanku pada hari. Kan? Eh. <laughs> Jangan-jangan doa lah. Doa yang baik-baik. Kan? -baik. Tapi eh. bila tu? Waktu Jumaat. Sepanjang Jumaat tu doa. Doa. Dan seluruh 24 jam waktu adalah mustajab kita berdoa kepada Allah. Hak tadi kita sebut tu paling mustajab. Ada ke waktu lain tak mustajab? Tak. Semua 24 jam, 7. Doa lah waktu bila sekalipun Allah mustajab kepada kita. Ini kita nak risau apa? Kita nak nak heran apa? Allah berikan kelebihan yang banyak kepada kita. Doa lah. Sebaik mungkin. Tak habis sikit hadis ni. Juga Allah telah memuliakan umat ini Iaitu umat Muhammad dengan lima kemuliaan Allah muliakan dengan lima kemuliaan Ada lima kemuliaan Allah muliakan kepada umat Nabi Muhammad Yang pertama Allah menjadikan mereka lemah Supaya tidak sombong ha, nah, ni. Malah kita bicara kenapa umat Nabi Muhammad ini lemah Supaya kita tak jadi sombong macam umat-umat terdahulu Kaum Samud, Fir'aun ni gagah-gagah orang yang buat piramid Orang yang bina Babil, menara Babel yang begitu tinggi tapi hari tak siap mati dengan nyamuk namrud tadi itu orang yang paling pakar dalam saliran air Firaun mati kan pakar saliran air dunia ni tak boleh pakar macam Firaun punya saliran air hebat dia pakar dalam pembangunan arkeologi arkitek namrud ilmu-ilmu yang kita dok ngaji tak habis hari ni dia dulu pengasah mati. Nak kata alim, nak cerdik, yang banyak PhD. Hari ni, ada seribu PhD orang paling pakar dalam dunia. Tak boleh lawan. Dalam bak matematik, tak boleh lawan. Namrud. Laknatullah. Tak boleh lawan. Tak boleh lawan dia. Kehebatan Allah berikan pada dia. Tapi apa berlaku pada dia? Hari ni, makan yang tak pernah sakit. Fir'aun. Allah berikan kehebatan pada dia. Tapi apa yang berlaku pada dia? ini kita kena jelas, kena faham, kena tahu. Jadi Allah muliakan kita ni lemah. Bukan lemah. Mana kita ni jadi manusia yang tidak kenal Allah. Tapi jangan sombong. Kerana umat akhir zaman, dia PhD ni banyak sangat. Perasaan asyad dengki pun banyak. Sombong pun banyak. Sijil banyak. Sijil sombong. Sijil sombong ni macam-macam kategori dah. Daripada kategori kecil sampai ke besar. Allahu Akbar. Daripada tadika sampai besar. Sampai dia masuk universiti. Sijil sombong tu setiap masa dah. Sebulan sekali sijil sombong. Cilai bulan, setiap hari ada sijil sombong dah. Sombong duduk mana, tak tahu terkabur. Jadi, Allah ni tahu umat ni akan sombong. Sebab satu ni sombong apa, satu duduk sombong. Aku umat Nabi Muhammad, tu boleh dia sombong tu. Jadi, aku dah dimuliakan oleh Allah SWT tapi tak ibadah. Jadi, dia tak kenal cara, tak kenal tempat. Dia Allah lemahkan kita supaya kita tidak sombong. Allah tahu. Yang kedua mereka dijadikan kecil-kecil supaya mereka meratkan porong porong kosan makan minum dan pakaian. Kita ni tubuh badan kita kecil lah. Banding dengan umat terdahulu besar. Nabi Allah Ibrahim besar mana dah. Nabi Allah Sulaiman besar. Nabi Allah apa ni Adam 30 hasta. Kira 30 hasta tinggi mana? Berapa tingkat bangunan? Pakaian dia orang tak? zaman kita ni dikecil-kecil. Sebab apa? mudah berpakaian. Haiwan-haiwan pun kecil-kecil. Paling besar pun haiwan kita apa? Gajah. Kampaus. Kalau zaman umat terdahulu, kita kita kitab, kitab sirah, kitab-kitab umat terdahulu, oh haiwan dia ya, subhanallah besar. Lah kali siapa dia? Ajasa? Ajasa sah. Lah kali mati empuk kepala kat bukit. Sebab tak tahan dengan perangai Dajjal Mati dia Bang Langgar kat pokok ha, Meninggal dia kat situ Sebab Dajjal tak mahu ikut Allah SWT ha, Tak tahu punca mana kepala mana punggung ha, Itu Ada ha, tunggu keluar Yak jiwa mak jus ni ha, Wa ha, Kalau kita ada zaman itu Mudah-mudahan kita mampu lawan dengan dia Lawan iman lah Tapi tak ada Kalau kita tak mampu Allah matikan kita cepat ha, Dengan keadaan iman di kita jadi kecil-kecil eh, badan. supaya tak payah nak beli baju banyak. Pakaian macam-macam ada kita boleh. Baju hari ni macam-macam jenis ada. Sampai tak tahu dah. Sebut kita pun tak tahu. Macam-macam jenis fashion. Fashion lah orang cerdik. Fashion lah orang gila. Fashion lah orang betul. Orang tak betul. Macam-macam. Fashion tak cukup kain. Fashion terlebih kain pun ada. Haan. Tudung. Pakai tudung. Tapi terlebih. Ada tiga kepala. Tiga tingkat. Kepala. Bawah. Lah, tingkat kat atas kasut sudah kira lagi macam-macam jenis kasut lah ha, ha itu <coughs> kaki dua kasut banyak ha. yang ketiga menjadikan usia mereka pendek supaya kurang dosa mereka kita ni 63 tahun lebih subsidi 63 70 tu maknanya tu umur kita lebih tu subsidi lah subsidi ni sama ada Allah nak suruh dia jadi jahat jahat, jahat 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 terus sama ada Allah edikan dia makin baik makin baik makin baik makin baik dua tu saja saya tak ada lain lah Selalunya kalau dia makin berumur dan dia makin jahat, dia akan jahat, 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 jahat. Dan nah, kalau dia baik, dia akan baik, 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 baik dan soleh, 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 soleh. Nah, itu. Kita 63 tahun yang kata Nabi SAW. Tak lebih daripada tu. 63 70 mengikut kiraan hadis yang disebut-sebut. <coughs> umur dia tak panjang. Umat terhulu ada 1000 tahun, 600 tahun, 500 tahun. Banyak. 800 tahun umur mereka. Nah, tapi kenapa? Ada tak umat yang masih hidup lagi? Kalau kita baca dalam kitab Ibnu Qasir ada umat yang masih hidup. Umat Nabi Isa alaihi salam masih hidup zaman sekarang. Ya tak sudah kira lah tentang Nabi Allah Khidir apa dia siapa lagi yang hidup Nabi Isa itu Allah berikan mereka ni panjang hayat empat makhluk ni. Itu Dajjal, Iblis, Nabi Isa, Nabi Khidir. Dua baik, dua tak baik, dua jahat. Ini Allah hidupkan mereka dia panjang umur ha, hayat panjang umur mereka ini jadi kita umat Nabi Muhammad ni pendek umur dia kadang-kadang dia baru mengajar orang Saudi mati dia umur 25 tahun 30 tahun supaya apa supaya dia tidak melakukan dosa yang banyak masuk syurga lah yang keempat menjadikan fakir miskin supaya meringankan hisap mereka di akhirat kita ni ramai fakir miskin orang dulu kaya-kaya tapi kita ramai fakir miskin kurang hisap Kurang hisap kita Satu kopiah ni pun kena hisap berapa lama dah dengan Allah Kita punya harta Ya Allah Kopiah saja berapa Kasut tak kira lagi Handbag tak kira lagi Handset tak kira lagi Apa lagi Macam-macam Baju tak kira lagi Baju pakai berapa saja Yang tak pakai lebih banyak Daripada yang pakai ha, Itu Kereta berapa lagi Dan, ha, ni pun kita pun ada empat lah. Puas nak fikir mana satu kereta hari ni nak naik ha, Itu Yang kelima Menjadikan mereka umat terakhir supaya tidak lama-lama tinggal dalam kubur. Umat terakhir. No zaman Nabi Adam meninggal dulu. Sampai hari ni duduk dalam kubur. Berapa lama yang kena siksa, nak siksa yang iman iman alhamdulillah. Tapi umat kita ni sekejap saja. Umat Nabi Muhammad sekejap saja. Tak sampai 2000 tahun mungkin. Sekejap saja. Mana yang ada di akhir zaman ni mati, lepas tu kalau kata kiamat lebih kurang akan berlaku dalam berapa tahun lagi ke? Kan? Andainya begitu, maka dia sekejap saja dalam kubur. Kejap pun, sehari pun boleh tahan lah. Kalau kena seksa lah. Mereka nak udzah minzalik. Tak dapat nikmat. Tabarakullah subhanahu wa ta'ala. Nah, itu. Di mananya itu antara kelebihan umat Nabi Muhammad yang begitu besar. Jadi apa lagi yang kita nak Yang Allah berikan pada kita ni begitu banyak. Wallahualam yang baik daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kurang yang lemah tu daripada dia sendiri. Jazakumullah wa barakatuh. Bila itufiq lahidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa Bismillahirrahmanirrahim. Wa majidul rahmānul mukarram wal barakah wassalamu 'ala fakina fiddunya wal akhirah. Robbi mukim salatin wa mizur yatina robbana wa tawaffal don alhamdulillah